Polis menumpaskan sindiket penipuan pinjaman tidak wujud hasil sebuan dalam opsigal di Jalan Setapak dan Jalan Off Genting Klang 3 hari lepas. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim berkata, dalam serbuan itu polis menangkap 22 suspek bersama barang kes yang digunakan bagi memperdaya mangsa. Dalam serbuan pertama, polis menahan 6 suspek termasuk 3 wanita berusia 25 hingga 39 tahun. Hasil serbuan itu juga polis merampas 19 telefon bimbit, 14 buku nota, 3 kunci rumah dan 2 pasport negara India. Hasil maklumat daripada serbuan pertama itu, polis menyerbu sebuah lagi premis di Jalan Off Genting Klang. 16 suspek warga tempatan ditahan termasuk seorang wanita. Mereka ini mempunyai ketua iaitu bernama Mango. Jadi Mango ini adalah nama samaran bagi ketua mereka. Dan mereka ni tak pernah jumpa dengan Mango ni. Jadi sebab itulah kita dalam hal ni kita sedang mencari memburu Mango ni untuk kita nak dapat mastermind. Jadi mastermind ni bergerak di belakang mereka ini. Dan modus operandi mereka ni, mereka ni akan hantar by WhatsApp kepada mereka yang memerlukan. Dia blast, maksudnya dia buat promosi kempen, dia blast hantar kepada semua orang. So bagi orang yang memerlukan kewangan, sudah tentu akan menarik. Sebab apa? Dalam iklan ini dia mengatakan bahawa mudah, selamat dan orang kata apa, cepat dapat kelulusan pinjaman tersebut. Siasatan mendapati sindiket itu mula beroperasi sejak Januari tahun ini. Premis yang diserbu didapati dijadikan calling center bagi sindiket. Dengan tumpasnya sindiket ini, polis percaya dapat menyelesaikan 29 kes dilaporkan di seluruh negara yang melibatkan kerugian lebih RM150,000. Kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesiasaan.